Assalamualaikum dan salam Malaysia Madani bersama saya Zafif Sendi bersiaran dari Majlis Sukan Negara Bukit Jalil untuk buletin MSN edisi 10 November 2025. Kami buka tirai buletin dengan rangkuman berita sukan sepanjang minggu ini. Jom saksikan. Pasukan para badminton negara melakar kejayaan cemerlang di Kejohanan Para Badminton Politron Indonesia 2025 Level 1 yang berlangsung di Surakarta Indonesia dari 29 Oktober hingga 2 November. Secara keseluruhan, skuad para badminton negara membawa pulang 5 pingat emas dan 1 gangsa, sekaligus memperkukuh kedudukan sebagai kuasa besar sukan para badminton dunia. Bagi acara persoarangan lelaki SU5, pemain nombor satu dunia Chia Lek Hau menewaskan wakil Perancis M. Luket dengan keputusan 21-17, 21-10. Dalam kategori persoarangan lelaki WH1, Muhammad Ikhwan Ramli turut menghadiahkan emas selepas menundukkan pemain India S. Kumar dengan keputusan straight set 21-15, 21-16. Sementara itu dalam acara berguru lelaki WH-12, Nur Azwan Nurlan dan Muhammad Ikhwan mencatat kemenangan 21-18, 21-18 ke atas pasangan India. Muhammad Ikhwan meneruskan dominasi apabila gandingan beliau bersama Pilar Jauregui dari Peru menjuarai acara bergu campuran WH-12 dengan keputusan 21-9 dan 21-6. Malaysia berjaya meraih pingat perak dalam acara bergu lelaki pada kejohanan tenis kerusi roda terbuka Kaohsiung yang berlangsung di Chinese Taipei dari 29 Oktober hingga 2 November. Gandingan negara Abu Samah Burhan dan Yushazwan Yusof mempamer aksi cemerlang sepanjang kejohanan tersebut. Di peringkat suku akhir, pasangan negara menumpaskan wakil Jepun Koji Sugeno dan Tomoya Tachi dengan keputusan 6-3, 6-3 rentak kemenangan diteruskan di separuh akhir apabila mereka menewaskan pasangan Australia Martin Dunn dan Anderson Parker 6-4-6-2 sekaligus mara ke pentas akhir. Dalam aksi penentuan juara, pasangan negara terpaksa akur dengan keputusan 3-6 dan 0-6 kepada gandingan campuran Sri Lanka dan Great Britain, Suresh Dharmasena dan Andrew Penny untuk membawa pulang pingat perak. Malaysia mencatat satu lagi kejayaan di pentas antarabangsa apabila meraih pingat emas dalam acara beregu campuran di kejohanan badminton Fairlet Vietnam International Series 2025. Kejohanan yang disertai seramai 253 pemain dari 18 negara itu mempertandingkan lima acara utama iaitu perseorangan lelaki dan wanita, beregu lelaki dan wanita serta beregu campuran. Pada kejohanan tersebut, pasangan bergu campuran negara Loh Ziheng dan Nur Akilah Maisarah menampilkan aksi bertenaga dalam perlawanan akhir menentang wakil Thailand, Surasit dan Atitaya. Mereka membuka permainan dengan kemenangan 21-13 sebelum tewas 14-21 di set kedua namun bangkit pada set penentuan dengan kemenangan 21-16 untuk muncul juara. Atlet menembak negara terus menunjukkan peningkatan positif selepas meraih pingat emas dalam acara Compact Sporting Team di kejohanan menembak shotgun ASEAN ke-47 yang berlangsung di Potaram, Thailand dari 15 hingga 30 Oktober. Kejohanan serantau ini mempertandingkan pelbagai disiplin menembak shotgun termasuk trap dan skeet yang dibahagikan kepada kategori berpasukan lelaki, wanita dan campuran dengan penyertaan atlet terbaik dari negara-negara Asia Tenggara. Dalam aksi akhir acara Compact Sporting Team, trio negara yang diwakili Benjamin Khor, Edward Khor dan Nicholas Newell Batman berjaya merekodkan 529 mata sekaligus memastikan pingat emas milik Malaysia. Thailand menamatkan saingan di tempat kedua untuk meraih pingat perak, manakala Filipina berada di tempat ketiga untuk pingat gangsa. Kejohanan Terjun Terbuka Malaysia edisi ke-3 2025 telah berlangsung dari 31 Oktober hingga 2 November di Pusat Akuatik Nasional Bukit Jalil. Kejohanan kali ini mendapat penyertaan dari tiga negara iaitu Hong Kong, Switzerland dan Malaysia selaku tuan rumah selain beberapa peserta neutral. 12 atlet negara turut mengambil bahagian pada kejohanan ini termasuk bintang terjun negara seperti Datuk Pandali Larinong, Nur Dabitah Sabri, Syafiq Putih dan Bertrand Rodik bersama barisan atlet pelapis serta bakat kebangsaan. Penganjuran edisi kali ini merangkumi beberapa acara lelaki dan wanita termasuk papan anjal 1 meter, papan anjal 3 meter serta platform 10 meter lelaki, wanita dan berpasukan. kita mulakan berita dengan persiapan kontijen Malaysia menjelang Temasya Sukan C 2025 Thailand. Skuad gimnastik artistik lelaki negara kini berada di fasa terakhir persiapan menjelang Sukan Asia Tenggara itu yang berbaki sebulan sebelum tirai Temasya dibuka secara rasmi. Selepas beberapa siri kejohanan antarabangsa, skuad bimbingan jurulatih kebangsaan Eng Shuai ini dilihat semakin mantap dan optimis mampu mencipta kejutan di pentas rantau. Pasukan yang dibarisi gabungan gimnast yang berpengalaman itu baru sahaja menamatkan kem latihan di Jepun serta kejohanan dunia di Jakarta, dua pentas penting yang menjadi ukuran prestasi sebelum ke Thailand. Menurut Eng Shuai, prestasi keseluruhan pasukan berada pada landasan positif. Namun ruang untuk penambahbaikan masih luas khususnya dari segi konsistensi dan keyakinan ketika melakukan rutin kompetitif. So far uh, performance tak boleh cakap terus sangat, masih boleh bertambah baik. dan kita yang penting kita nak tengok kita punya opponent uh, Thailand, Singapura, Vietnam apa yang dia tengah buat. So nanti di SEA Games nanti kita boleh letak strategi yang lebih baik untuk dapatkan uh, achievement kita lah. Pasukan yang dibarisi gabungan gimnast yang berpengalaman itu baru sahaja menamatkan kem latihan di Jepun serta kejohanan dunia di Jakarta, dua pentas penting yang menjadi ukuran prestasi sebelum ke Thailand. Menurut Eng Shuai, prestasi keseluruhan pasukan berada pada landasan positif, namun ruang untuk penambahbaikan masih luas, khususnya dari segi konsistensi dan keyakinan ketika melakukan rutin kompetitif untuk kita sebab uh, untuk men size sebab ada Carlos Yulo yang Olympic champion tu uh, dia pun ada declare dia tak nak main dekat SEA Games tapi kita pun tak tahu ini news palsu ke ke betul ke sebab kita tanya dia dia pun tak ada cakap apa pun so far kalau dia tak ada memang kita ada peluang lah ada peluang untuk boosting uh, men size untuk try to go go for medal lah Menjelang termasya di Thailand, Fokus utama skuad negara kini tertumpu kepada sesi ujian prestasi terakhir serta penambahbaikan rutin teknikal bagi memastikan setiap persembahan mematuhi piawaian antarabangsa. Shuai turut menegaskan aspek mental dan ketenangan dalam persiapan akhir menjadi kunci utama kejayaan pasukan. Harapan saya uh, harap Buddha enjoy this SEA game. Uh, I think you all sudah prepare sangat well. Uh, untuk lelaki perempuan kita pun sudah berlatih sudah lama. And then dalam new cycle kita pun sudah bawa rutin yang memang kita nak letak dalam SEA game. Harap you all letakkan uh, kurangkan itu tekanan pada diri you sendiri and then just do all the best for yourself, for the country. Apa-apa kita just challenge yourself only. Then you akan dapat apa yang you akan dapat di sini nanti. selepas 8 tahun tidak dipertandingkan acara berbasikal trek kembali semula di pentas Sukan C si. Malaysia sekali lagi turun sebagai pencabar utama walaupun beberapa kekangan dijangka mewarnai cabaran di Bangkok. Acara berbasikal trek Sukan C si 2025 dijadual berlangsung pada 18 dan 19 Disember di Hua Mark Velodrome Bangkok. Bedroom berkonsep terbuka ini berukuran 333.33 .33 meter dengan permukaan konkrit serta mempunyai kapasiti sekitar 1200 tempat duduk. Walau bagaimanapun untuk edisi kali ini tuan rumah hanya mempertaruhkan acara kirin pecut berpasukan, kejar mengejar berpasukan dan point race untuk lelaki manakala acara scratch menjadi satu-satunya penyertaan untuk kategori wanita. Harapan kilauan pingat semestinya diletakkan kepada skuad lelaki negara bagi pasukan pilihan untuk merebut pingat emas. Namun kecederaan lutut yang dialami pelumba Muhammad Syafiq Sahrom mengurangkan option taktikal negara. Proses pendaftaran yang telah ditutup memaksa Malaysia tampil dengan tiga pelumba sahaja tanpa pelumba simpanan. So everything uh, in good move. So no injury. And then but we have uh, one guy, Shah. He ada operation lutut so kita dah keluarkan dia daripada squad. So untuk spring squad kita ada tiga orang out from four untuk dua event. Team spring dengan Kirin. Berani cakap uh, tak ada perubahan sangat sebab kita well know dah uh, South Asia kita agak strong dah. Kan? Haniza menjelaskan amanah kini digalas oleh tiga lagi pelumba utama Muhammad Ridwan Sahrom, Muhammad Fadil Muhammad Zonis dan Muhammad Akmal Nazimi Jusina dengan sasaran pencapaian kekal tidak berubah. Selepas kali terakhir dipertandingkan pada edisi Kuala Lumpur 2017, kembalinya acara trek memberi peluang kepada Malaysia untuk mengaudit semula kekuatan serantau. Menurut beliau, sesi latihan luar di Chiang Mai menjadi platform persediaan taktikal bagi menyesuaikan diri dengan permukaan konkrit serta faktor cuaca yang dijangka memainkan peranan besar di Bangkok nanti. Bagi kita ada, ada satu je, satu lagi dekat Cerah Outdoor tapi tak terlihat rahsia. Saf untuk digunakan. Tapi kita masih gunakan. Saya pergi sana seminggu dua kali hmm. untuk training di Cerah. Si. Dulu-dulu lama kan. Buletin MSN berehat seketika dan kembali untuk paparan sukan lebih menarik selepas ini. Jangan ke mana-mana. hotel tu ni ada tiga disiplin. Kalau training ni macam mana, bahagikan, macam uh, mana setiap setiap lah. dia bahagikan a macam mana you punya jadual latihan tu? Usually satu hari at least dualah. Oh. So maybe yeah. pagi swimming, pagi ah. tadi swimming. Ah. Then nanti petang pergi track. Oh. Oh sometimes kalau uh, hari Ahad we go Putrajaya cycling running together. Oh. Sometimes swim bike run pun ada. Kita buat gym jugaklah, ada buat gym, yeah. tapi kurang. Because when you cycle pun guna the same muscle, so as long as you keep kayu, memang you get stronger lah, stronger and stronger. Hi, saya Esther Joy Chen, atlet triathlon negara. Jangan lupa saksikan saya dalam Sembang Sukan hanya di saluran YouTube MSN dan Sukan TV RTM. Kota minggu ini bersama Lalita Anjali anak perempuan Ravindran, atlet karate pelapis. Saksikan. Oh, tapi itu memang tournament tu memang age group ni lah. Ah, uh -huh, betul. Oh, kalau open ni tak ada eh? Tak ada. Alamak. You tak takut ke itu? Tak tak. eh? Dulu time kecil takutlah. Time Laku, kecil lah? Ha? Ha? Ah, time kecil. Sekarang sudah besar lah ni? Tak adalah besar lah. <laughs> <laughs> tapi uh, beranilah. Beranilah lah. Sebab dia, dia punya kakak-kakak pun suruh ada cover lah. Uh, uh, aku uh, nak takut? Kakak ada? Uh, uh. tak ada kakak, ayah ada. Uh. <laughs> bertemu kembali, kita teruskan dengan berita Sukan Para. Seket akhir Sukan Para 2025 yang berlangsung dari 29 Oktober hingga 2 November di Pusat Kecemerlangan Sukan Paralimpik Kampung Pandan dan Kompleks MSN Setiawangsa merupakan kesinambungan beberapa seket pembangunan bakat para yang bermula awal tahun ini merangkumi penilaian prestasi merentas negeri. Seramai 608 atlet disokong 291 pegawai dan pengiring daripada 19 pasukan termasuk penyertaan dari negara Brunei dan Singapura mengambil bahagian dalam tujuh jenis sukan secara serentak. Pemilihan tujuh sukan yang terdiri daripada sukan bocia, para memanah, para olahraga, para badminton, powerlifting, para renang dan para pingpong dibuat berdasarkan potensi sukan-sukan ini yang selalu memberikan pengutan pingat yang konsisten dalam termasya peringkat negeri dan antarabangsa. Ini merupakan karnival penutup untuk tahun 2025, maknanya uh, finale untuk kesemua sekit yang dijalankan kita jalankan untuk tujuh sukan tumpuan yang mana sukan-sukan ni merupakan uh, sukan yang penyumbang medal terbanyak lah di temasha-temasha uh, sukan yang terbesar yang juga dia konsisten dalam uh, penganjuran temasha tersebut. Jadi inilah tujuh sukan yang uh, banyak acara diadakan. Itu uh, antara pilihan sukan yang kita buat. So mungkin dia perancangan akan datang lah mungkin kita akan tambah uh, suka-suka yang terlibat terutamanya suka-suka yang dalam uh, termasuk para sukma Menurut Durul Ain lagi, sekit akhir ini juga menjadi media rasmi kepada atlet baharu untuk diuji dalam suasana pertandingan sebenar di samping menjadi proses penapisan awal ke dalam program pelapis kebangsaan di bawah Majlis Sukan Negara. Sementara sasaran had umur penyertaan ditetapkan 35 tahun ke bawah bagi tujuan memberikan ruang pelibatan, perkembangan dan pengalaman dalam satu-satu sukan secara optimum. Kita sebenarnya sekit ni adalah tujuan untuk mencari bakat-bakat baru untuk menggantikan barisan pelapis atlet sedia ada. So uh, target kita uh, adalah semestinya 35 tahun ke bawah kerana kita nak memberi peluang kepada atlet-atlet ini untuk bertanding dalam sekurang-kurangnya 4 ke 5 cycle uh, termasya para sukma. Jadi tidaklah kata uh, berlaku pemaziran jika umur atlet itu dah melebihi daripada umur yang ditetapkan di para sukma iaitu 45 tahun. Setakat inilah 45 tahun jadi uh, di negeri-negeri boleh uh, unjurkan latihan yang orang boleh jalankan kepada atlet-atlet uh, di program bakat ni. Bagi pihak Majlis Sukan Negara, setinggi-tinggi penghargaan diberikan kepada petugas dan pegawai teknikal kerana penganjuran edisi pertama dijadikan penanda aras dan menepati piawaian penganjuran kejohanan sukan para terbaik untuk tahun ini. Jadi di kesempatan inilah saya ingin mengucapkan ribuan terima kasih kepada seramai 57 orang pegawai dan anggota MSN dari pelbagai bahagian dan juga 262 orang pegawai teknikal daripada Persatuan Sukan Para Kebangsaan yang telah menjayakan karnival ini. Semestinya tanpa komitmen yang diberikan, karnival ini tidak akan berjalan dengan lancar. Bagi memastikan atlet negara mempunyai kesedaran dan pengetahuan mengenai pengurusan kewangan yang baik, syarikat Alians dengan kerjasama Majlis Sukan Negara telah menganjurkan satu sesi bengkel kewangan bagi mendedahkan atlet tentang cara mengurus pendapatan dengan lebih bijak. Bengkel yang dianjurkan ini memberi pendedahan kepada para atlet tentang pentingnya perancangan kewangan, pelaburan jangka panjang serta cara menggunakan pendapatan secara lebih berhemah. Melalui sesi interaktif bersama pakar kewangan dari Allianz, atlet-atlet turut diberikan panduan mengenai cara menjana pendapatan sampingan dan menggunakan wang secara bijak bagi masa depan yang lebih terjamin. For today's session is uh, quite a good and very nice for us because we can know more about our uh, perancangan keuangan and also uh, it also helps the athlete to like, plan wisely and also we can know that after we got the income and then maybe we can get uh, the basic income by uh, uh, investment long term and also like uh, doing like affiliate program and get get the money using the money to earn the money by ourselves. Selain ilmu pengurusan wang, bengkel ini juga membantu meningkatkan kesedaran atlet mengenai tabiat perbelanjaan dan penjimatan. Xiong Min mengakui sebelum ini beliau lebih fokus kepada latihan dan prestasi sukan berbanding perancangan kewangan. Namun sesi seperti ini membuka mata mereka terhadap kepentingan kewangan pribadi. Actually for the kewangan sesi is actually help us a lot because for athlete we just know how to training but mostly of us were just use the money and just spend it without any planning so for the talima kewangan is very very a good choice a good opportunity for us Bagi atlet silat Abdul Latif Mazakir bengkel seperti ini membantu para atlet merancang masa depan kewangan mereka dengan lebih baik serta mengurangkan risiko kewangan selepas tamat kerjaya dalam sukan belum bengkel ni saya juga ada penyimpanan tapi selepas bengkel ni mungkin saya akan banyak lagi untuk melabur lah untuk penyimpanan, pergi ke saham, pergi ke insurans. Bengkel yang diadakan di pusat kecemerlangan sukan Paralimpik Kampung Pandan ini telah disertai atlet podium dan pelapis di bawah program Majlis Sukan Negara. Laporan tadi mengakhiri buletin kali ini sebelum berpisah. Mari kita saksikan aktiviti MSN sepanjang minggu ini. Sekian, sehingga kita bertemu lagi di edisi akan datang. Perhimpunan bulanan Majlis Sukan Negara bagi bulan Oktober telah diadakan pada 30 Oktober bertempat di Dewan Banquet MSN. Ketua Pengarah Encik Jeffrey Ngadirin dalam amanat beliau turut merakamkan ucapan tahniah atas kejayaan penganjuran Litua di Langkawi dan Hari Sukan Negara 2025 serta pencapaian cemerlang atlet negara di pentas antarabangsa. Encik Jeffrey turut meraihkan warga MSN yang dinaikkan pangkat di samping menyeru semua untuk terus mengamalkan integriti, penjimatan dan komitmen tinggi demi kecemerlangan sukan negara turut diadakan penghargaan kepada pekerja cemerlang bulanan dan penyampaian hadiah sempena sambutan Hari Sukan Negara peringkat MSN. Seramai 25 jurulatih wanita dari Program Pembangunan Wanita, Jurulatih Bakat Negeri serta bekas atlet negara telah menghadiri kursus Sains Sukan Tahap 2 Zon Selatan yang telah diadakan di Hotel Trove Johor Baru dari 27 Oktober hingga 1 November. Kursus yang dikendalikan tujuh tenaga pengajar serta dua urus setia ini merupakan kesinambungan daripada kursus tahap satu bagi memperkukuh pengetahuan dan kemahiran jurulatih merangkumi aspek sains sukan termasuk anatomi, fisiologi, biomekanik, psikologi, perubatan dan pemakanan sukan. Zon Selatan merupakan kursus terakhir bagi tahun 2025 di bawah teras dua program wanita dalam sukan dengan kerjasama SWDS, MSN, AKK dan ISN. Menteri Belia dan Sukan yang berhormat Hanayo telah menyerahkan jalur gemilang kepada kontingen pekak Malaysia yang akan berjuang di temasya Deaflympics Tokyo 2025. Majlis yang diadakan pada 3 November di Pearl Hotel Kuala Lumpur itu bertujuan menyuntik semangat patriotisma serta memberi simbolik amanah negara kepada atlet orang pekak yang akan menggalas cabaran di temasya tersebut seramai 25 atlet daripada empat sukan iaitu karate, olahraga, tenpin bowling dan badminton akan mewakili Malaysia pada temasya tersebut yang dijadualkan berlangsung dari 15 hingga 26 November di Tokyo, Jepun. Turut hadir Encik Jeffrey Ngadirin, Ketua Pengarah MSN bersama Pengarah Bagian Para Encik Shukri Harun.